Malah, pucuknya juga boleh dicicah budu yang dipanggil pucuk tere. Dan bijinya yang dibakar juga boleh makan yang dipanggil butir tere ataupun kacang gajus. Dan yang paling popular berkaitan dengan tere ini ialah tidak lain tidak bukan YB Mak Tere. Anda sedang menonton The Dalang. Terima kasih kepada anda yang telah tengok channel saya ni. Jangan lupa pakai tekan subscribe, share, like dan komen. Dan jangan skip iklan. Kali ini, The Dalang ingin kongsikan nama-nama buah melalui logat Kelantan. Buah yang dipanggil bermacam-macam ini. Malah, kadangkala orang selain daripada orang Kelantan tidak akan memahaminya buah apa kerana perkataannya akan menjadi unik dan pelik. Mari kita semak bersama-sama. Mangga. Di Kelantan tidak memanggil mangga dan tidak juga dipanggil mempelam. Buah mangga di Kelantan orang akan memanggilnya ialah woh pau. Woh ialah singkatan bagi perkataan buah yang dipanggil woh. Pauh ialah mangga dan buah mangga dipanggil buah pauh. Di antara buah mangga yang popular di Kelantan iaitu woh pauh renge ataupun pelam telur. Ada sesetengah orang luar daripada Kelantan menganggap orang Kelantan memanggil buah pelam ini ialah buah tut, tak boleh sebut. Tetapi hakikatnya orang Kelantan tidak sebut buah tut tersebut. Ini kerana orang di sana akan sebut buah pauh. Tiada istilah buah pelam di Kelantan. Dan berhati-hati menyebut buah pelam. Anda mungkin dihambat oleh ayah kepada cik adik yang tengah menjual buah pauh tersebut. Buah khining. Tahukah anda apakah itu buah khini? Buah khini ialah bukan buah yang terkini. Buah khini sebenarnya ialah buah kuini. Buah kuini ini di Kelantan orang memanggilnya iaitu dengan buah khini. Bagi adik-adik yang belum kenal buah khini ini seakan-akan buah mangga tetapi baunya sangat kuat seperti bau buah macang. Tetapi rasanya yang sangat unik dan Tok Dalang pernah makan sambal woh khini. Pesok molek. Buah gajus. Percaya ramai di Kelantan tidak tahu apa itu buah gajus, terutama orang yang tak sekolah. Buah gajus ini di Kelantan orang tidak akan panggilnya buah gajus. Ini kerana di Kelantan akan panggilnya woh tere. Woh tere ini bukan setakat buah gajus. Woh tere ini bukan setakat buahnya boleh dimakan, malah pucuknya juga boleh dicicah budu yang dipanggil pucuk tere. Dan bijinya yang dibakar juga boleh makan yang dipanggil butir tere ataupun kacang gajus. Dan yang paling popular berkaitan dengan tere ini ialah tidak lain tidak bukan YB Mak Tere. Buah ciku. Tahukah anda di Kelantan mempunyai satu felda iaitu felda ciku 1, 2, 3 dan sebagainya. Felda ciku terletak di Gua Musang. Walau bagaimanapun, ciku yang ingin Tok Dalang ingin sampaikan ini ialah bukan berkaitan dengan felda ciku, tetapi maksud ataupun gelaran buah ciku melalui logat Kelantan. Buah ciku dipanggil buah sawo nilo di Kelantan ataupun woh sawo nilo. Woh sawo nilo ialah buah ciku. Kenakah adik-adik dengan buah kundang? Namanya seakan cerita Malim Kundang yang pernah popular zaman Tok baru-baru lepas sunat dulu. Buah kundang ini popular di Kelantan dengan cara memakannya boleh juga dimakan mentah ataupun dibuat ceruk. Buah kundang yang Tok masukkan ini ialah buah gemio dan ada juga yang memanggilnya buah star. Di sini Tok agak confused, siapa yang boleh jelaskan apa beza buah star dengan buah gemio? Baiklah, itu saja untuk siri kali ini tentang buah-buah di Kelantan. Jika anda mempunyai komen, cadangan, bolehlah tulis di ruangan komen. Sekian, terima kasih. Jangan lupa follow The Dalang.